kita berjaya Yasin pada pagi ini untuk kesembuhan pesakit yang bernama Nurul Natasha binti Mukhtar. Mohon kesembuhan dan dipermudahkan menghadapi dugaan Allah Subhanahu wa taala. Amin insya-Allah. Dan kita doakan insya-Allah Allah bagi kepada umat Islam di Palestin dan seluruh dunia kemenangan. Allah hancurkan musuh-musuh dia, sama ada yang zahir ataupun yang tersembunyi. Dan kita niatkan kejayaan juga untuk anak-anak kita di dunia dan juga di akhirat, dan kesembuhan semua penyakit-penyakit kita. Amin ya rabbal alamin. Dan tuan-tuan, masukkan semua hajat-hajat kita dalam doa Yasin dan dalam bacaan Yasin kita pada pagi ini insya-Allah. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. الصبر العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الصبر العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين والمسلمين والمسلمات في البر والبحر شؤون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا لو ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Yasin wal-Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin siratal mustaqim tanzilal azizir rahim litunzir qauman ma unzir لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بنعمة إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم أئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دوني آلهة إن يردني الرحمن بضر لا يغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومي من بعدي من جود من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من أجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم أزواج في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها سلام قولا من رب رحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا تشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم
عليهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمر ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر ما ينبغي له إن وإلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعت أنصارك وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر تنزل الملائكة والروح بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طير الأبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر
وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا محمد من الأولين والآخرين وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا وافي نعما ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي بجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم بحق ياسين والقرآن الحكيم وبمن اخترته للرسالة والنبوة والولاية والهداية إلى صراطك المستقيم وبجميع ما جاء بك جبريل تنزيل العزيز الرحيم وبخواص الحروف والأسماء التامة وبما أظهرت في الوجود لكل موجود من آيات البينات وبخفي لطفك المفرج عن كل مهموم المخلص لكل مليون يا مجري البحار والعيون يا من جعل خزائنه بين الكهف والنون وعلم بما كان قبل أن يكون نسألك اللهم أن تسلك بنا جرة رضا وأن تجعلنا أهلا ومحلا لسعادتك وغناك وأن تيسر لنا جميع المرادات والمطالب وأن تجعل رضاك عنا خير مصاحب لنا ورفيق وأن تتحفنا بالجلالة والمهابة وأن تمن علينا بسرعة الإجابة استجب اللهم دعانا وحقق فيك رجاءنا وادخلنا في حرز لطفك المصون بسر قولك الحق إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون يا مفرج الهموم فرج يا مفرج الهموم فرج يا مفرج الهموم فرج فرج عنا كربنا وهمنا وغمنا يا حي يا قيوم اللهم يسر ولا تعسر ربنا تمن بالخير اللهم لا تخذنا يوم القيامة ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 يا رب العالمين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا تقبل منا دعانا وصلاتنا وصيامنا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم دعواهم فيها سبحانك
والسلام. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم وحفظ الله بتمقى صعبة. Sebelum daripada tu, kita ada lagi kitab. Kitab ada lagi tu. Jadi siapa-siapa yang hari ni kita mula baca kitab baru, siapa-siapa yang nak beli kitab, masih dijual juga. Buka masalah, kita boleh. Baik, kasih. Allahumma salli wa sallim ala Thank you.
وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته. صلى الله عليه وسلم. أحمد يا حبيبي. أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي
Yeah.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته. السلام عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شعون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إلينا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله pada pagi ini sama-sama kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala yang mengizinkan kita untuk bersama lagi, dan bersama kita pada pagi ini ialah kitab Risalah Adabul Sulukil Murid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Risalah Adabi Sulukil Murid, itu satu kitab adab perjalanan seorang murid yang disusun oleh Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Sebelum kita mulakan kitab ini, mari sama-sama kita menghadiahkan Al-Fatihah kepada pengarang kitab iaitu Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Al-Habib Abdullah bin Muhammad bin Alwi Al-Haddad ialah kelahiran kota Tarim di Hadramaut. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di zaman dia, dia ialah orang yang paling dalam ilmunya dalam ilmu fiqh, dan dia bermazhab Syafi'i. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nasab beliau, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sampai kepada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada jalur
Sayyidina Husain radhiyallahu ta'ala anhu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kata ulama, dia dilahirkan pada malam Isnin. Dan ada juga para ulama yang mengatakan dilahirkan pada malam Khamis. Jadi malam Isnin dan malam Khamis ialah merupakan di antara malam-malam yang terbaik dan hari-hari yang terbaik. Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu, dia dibesarkan dan dididik oleh orang tuanya sendiri. Daripada kecil diajar untuk dididik untuk menjaga pandangan mata. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, iaitu terjaga daripada memandang perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun pada ketika umur dia 4 tahun, ketika itu dia terkena penyakit cacat sehingga menyebabkan dia buta. Dan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, daripada umur 4 tahun maka Allah Subhanahu wa taala mencabut penglihatan mata zahirnya, tetapi Allah Subhanahu wa taala memberi kepadanya penglihatan mata hatinya. Sehingga kan kitab yang kita baca ini ialah kitab yang ditulis oleh dia, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dalam keadaan dia buta. Jadi kitab-kitab yang dikarang oleh dia itu, dia hanya menyebut, kemudian yang menulisnya ialah para murid. Maka terhasillah banyak kitab yang ditulis oleh Al-Habib Abdullah Al-Haddad. Satu masa satu orang, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, mempertikaikan, betul ke Habib Abdullah Al-Haddad tulis sendiri, dia buta tulis macam mana? Satu orang ni masalah Sayyidina Muhammad yang mempertikaikan kesahihan penulisan dia, telah datang berziarah ke tempat dia. Bila mai ke tempat dia, pada ketika dia menyampaikan ilmu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, jadi subhanallah, pada ketika makan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kawan yang mempertikaikan kebolehan seorang yang buta yang kafif menulis kitab. Ketika itu Musa ala Sayyidina Muhammad tanpa sedar, Musa ala Sayyidina Muhammad, kawan ini bila mana orang jamu ayam, seekor lalat jatuh dalam gelas dia. Dia tak sedar lagi dua kali ni. Ketika itu Imam Haddad kata, dalam gelas hang tu ada lalat jatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dia tengok-tengok lalat sembuh. Barulah kawan tu tahu, begitulah orang yang melihat dengan pandangan mata hati. Ya subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi pada hari ini kita berada bersama-sama dengan Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad. Al-Habib bin Abdullah Al-Haddad ni wafatnya ialah hampir umurnya 90 tahun. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan tidak ada satu pun sunnah Nabi yang dia ketinggalan, melainkan semua diamalkan dia. Walaupun sekecil-kecil sunnah diamal oleh dia. Kecuali satu sunnah Rasulullah SAW, iaitu menyimpan rambut. Menyimpan rambut sampai ke paras bau. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hanya itu sunnah yang dia tidak mengamalkan. Tapi dengan berkat umur jam panjang, ketika menjelang umur 90 tahun, ketika hampir wafatnya, jadi dia simpan rambut panjang ikut sunnah Nabi SAW. Kesimpulannya, tidak ada satu pun sunnah yang dia tak buat, semua dia amalkan. Itu ialah Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan dia wafat pada malam Selasa 7 Zulqa'dah 1132 Hijrah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Siapa Allah? Allah tu siapa? Siapa Allah? Allah ialah nama bagi satu zat yang disebut dengan zat yang wajibal wujud. Allah ialah nama bagi zat yang wajibal wujud. Apa dia makna wajibal wujud? Tuhan yang wajib ada. Apa dia makna Tuhan yang wajib ada? Wajib di sini maknanya masalah Sayyidina Muhammad, akal kita tak boleh terima kata Allah tak ada. Wajib di sini bukan wajib dalam istilah fiqah. Wajib dalam kaedah dalam fiqah ialah kalau kita tinggal, kalau kita buat kita dapat pahala, kalau kita tinggal kita berdosa. Cuba tengok sat siapa ni. Mana basi mana? Salah Sayyidina Muhammad. Pergi tengok sat jadi apa? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah. Jadi Allah itu ialah nama bagi zat yang wajibal wujud. Apa makna wajibal wujud? Zat yang wajib ada. Makna dia apa? Maknanya wajib di sini ialah akal kita tak boleh terima kata Allah tak ada. Allah itu wajib ada, berarti Allah itu akal tak boleh terima kata Allah tak ada. Pasal apa? Sebab mana mungkin tak ada Allah sedangkan alam ini ada? Kerana tidak ada yang mencipta alam ini kecuali hanya Allah. Maka Allah itu ialah Khaliq. Allah itu ialah Tuhan yang Maha Pencipta. Sedangkan selain daripada dia ialah bukti wujudnya dia. Lain daripada Allah ialah bukti kata ada Allah. Lain daripada Allah makna apa? Lain daripada Allah dia sebut dengan alam. Bila sebut alam, berarti ialah yang bukan Allah. Selain daripada Allah maknanya alam. Wujud ada hanya dua wujud. Yang pertama wujud Allah, yang kedua wujud alam. Wujud Allah itu wujud mutlak. Wujud alam itu wujud muqayyad. Salah Sayyidina Muhammad. Wujud Allah itu wujud mutlak. Apa dia makna wujud mutlak? Wujud Allah itu wujud yang tak kena jadi. Itu makna wujud mutlak. Apa dia makna wujud muqayyad? Allah itu wujud mutlak. Makhluk ini wujud muqayyad. Apa dia makna wujud muqayyad? Wujud muqayyad maknanya wujud yang ada kait. Apa kait dia? Wujudnya sebab dicipta oleh Allah. Salah Sayyidina Muhammad. Kalau tak dicipta oleh Allah, tidak ada alam ini. Di alam ini wujudnya ada kait, disebut dengan wujud muqayyad. Wujud muqayyad maknanya wujud yang ada kait. Kait dengan siapa? Kait dengan Allah. Kalau Allah tidak menciptakan, tak ada alam ini. Jadi wujud kita semua ialah dengan sebab wujudnya Allah. Wujud Allah ialah wujud mutlak. Wujud mutlak makna wujud yang tak kena jadi. Tidak ada sesiapa pun, tak ada siapa pun pernah mencipta Allah. Tak ada siapa pun pernah buat Tuhan. Soalan Sayyidina Muhammad. Bahkan dia sendiri pun tak buat dia. Kok kita kata dah tak ada siapa buat dia, dia buat dia pun. Dia buat dia pun tidak. Itu kata wujud Allah. Jadi wujud Allah itu tidak ada, tidak ada siapa yang buat. Tak ada siapa pencipta Allah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala nama dia sendiri itu Alif Lam Lam Ha tu Allah. Allah itu masalah Sayyidina Muhammad asal daripada makna Alif ada hamzah atas Lam Ha. Allah tu asal mana dia? Allah yu'allihu Allah.
Apa makna Allaha? Allaha maknanya siapa kenal dia akan tercengang bengang. Itu makna Allah. Siapa kenal Tuhan akan tercengang. Contoh yang dikatakan makhluk ni, kalau dia tak bergerak diam, kalau dia tak diam dia bergerak. Faham tak? Cuba tengok ni apa dia ni, spek mata gerak lah. Bila dia bergerak dia diam lah, tak bergerak nak diam apa, bergerak. Faham? Bila dia, cuba tengok dia diam tak, dia bergerak tak, gerak tak, tak. Ha, makhluk ni kalau dia tak bergerak dia diam, kalau dia tak diam dia bergerak. Allah bergerak pun tidak, diam pun tidak. Faham? Allah bergerak pun tak, diam pun tidak. Faham tak? Faham tak? Faham? Saya pelik. Tuan-tuan kata faham, saya pun tak faham. Gerak pun tak, diam pun tak, faham. Orang hangguk tu tak faham lagi tu. Faham tak? Hak hangguk tu tak faham lagi tu. Tapi kalau duduk bergelok. Tapi kalau masalah Zainal Muhammad, bila saya tanya, faham tak faham? Nak kata faham, tak kerti. Nak kata faham, tak kerti. Pasal apa? Tercengang. Macam mana? Faham tak? Kalau timbul pertanyaan macam mana, berarti apa? Faham-faham lah. Tuhan ni siapa kenal dia? Tercengang. Tak tahu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Lagi satu. Kita ni ada mula tak? Ada. Allah tak ada mula. Tak ada mula tu faham tak macam mana? Tak ada mula tu faham macam mana? Tak faham. Macam mana tak ada mula? Tak ada mula. Berarti fahamlah. Jadi kalau siapa-siapa yang kenal dia akan tercengang. Tu dia katakan Allah Subhanahu wa taala. Rahman, mari Pak Rahman. Assalamualaikum Muhammad. Jadi Allah Subhanahu wa taala ialah nama bagi zat yang wajibal wujud. Nama bagi zat yang wajibal wujud. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, kita dah belajar dah daripada pengajian pertama sampai halaqah yang ke-99 nama Allah. Habis dah perbahasan tentang tu. Kita kenal dah dia. Ala sayyidina Muhammad, patutnya kita dah lekatlah di mata hati kita masalah sayyidina Muhammad siapa dia. Jadi kitab kita ni dimulakan dengan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Kalau kita mengaji buku catatan kita tu masalah sayyidina Muhammad, kita catat buku catatan kan. Jadi waktu mana kita tulis tarikh, tulis sama bismillahirrahmanirrahim. Mana-mana orang mengaji buku catatan dia, dia tak tulis bismillahirrahmanirrahim, hilang keberkatan dia. Maka sebab itu Nabi sebut dalam sebuah hadis, kullu amrin dhibalin la yubda'u fihi bi bismillah fa huwa aqtah. Sallallahu alaihi Muhammad. Setiap perkara yang penting yang tak dimulakan dengan bismillah, maka perkara itu terputus keberkatan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Waktu kami mengaji dulu, Tok Guru ada cerita. Ada satu orang ni dia nak pegang apa-apa semua bismillah. Nak masak nasi, dia pegang pot baca bismillah. Dia buka apa dulu beras ni orang simpan dalam payan. Assalamualaikum. Nak buka tempayan baca bismillah. Nak tutup bismillah. Cedok beras bismillahirrahmanirrahim. Semua bismillah. Nak turun rumah bismillah. Sarut kasut bismillah. Buka pintu kereta bismillah. Kita patutnya macam tu lah. Semua bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Saya satu masa saya dengar orang abang, kata guru kami Cik Nuruddin, dia nak makan nasi, dia akan baca bismillah setiap kali suap. Akhirnya dia main sini. Rupa sungguh tu.
Dia makan nasi, bismillahirrahmanirrahim. Dia kunyah, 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 kunyah. Dia nak ambil suapan yang kedua, dia pegang tu. Soalan saya mak, lepas hak tamuan ni dah tertelan, bismillahirrahmanirrahim. Begitulah setiap kali berapa suap dia baca bismillah, ialah berapa suap, itulah suapan dia. Satu masa masalah Sayyidina Muhammad, satu orang, tiga orang makan, tiga orang ni makan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nabi kata dia tu makan makanan, dia tu makan api, dia tu makan nur. Masalah Sayyidina Muhammad, Nabi kata apa tahu tak siapa makan makanan, orang makan makanan sallallahu alaihi wasallam Muhammad ialah orang yang nak makan bismillahirrahmanirrahim. Yang makan api ialah orang yang makan tak baca bismillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang yang makan nur macam Syidruddin, setiap kali nak makan bismillahirrahmanirrahim. Bila dah telan bismillahirrahmanirrahim. Itu orang yang makan nur. Sepatutnya itu diamalkan oleh anak-anak pelajar. Sebab kamu hafal Quran, kamu ngaji kitab, kamu nadi para ahli ulama, selayaknya berakhlak dengan akhlak para ulama. Kan kita doa, Allahumma ahina bihayatil ulama. Ya Allah Tuhan kami, hidupkanlah kami seperti hidup para ahli ulama. Wa amisna bimawati syuhada. Ya Allah, matikanlah kami sebagai mati syahid. Jadi kita doa, kita ni termasuk di kalangan orang-orang yang mati syahid. Al-Ustaz Ismail Haniyeh, sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia ulama, dia ahli politik, dia pejuang, dia guru, dia murabbi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia orang yang mati macam dia tu disebut dengan asy-syahid. Apa makna asy-syahid? Orang yang mati dalam perjuangan, asy-syahid. Sa'adah Sayyidina Muhammad lebih-lebih lagi mati dibunuh. Cuba tengok para sahabat Nabi. Sayyidina Abu Bakar mati diracun. Sayyidina Umar mati ditikam. Sayyidina Osman mati kena tikam. Sayyidina Ali mati kena tikam. Semua syuhada. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Zaman dulu orang tikam, hari ni orang tembak, hari ni orang bom, hari ni orang lempak peluru pandu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, macam Al-Syahid Hasan Al-Banna, contohnya masalah Sayyidina Muhammad. Dia mati sewaktu turun daripada pejabat Al-Ikhwal Muslimin. Dia mati ketika turun kena tembak, pam, mati. Jadi saya sempat lalu depan pejabat dia, tempat dia kena tembak tu kami lalu. Dan kami sempat juga ziarahi makam dia, Al-Syahid. Syekh Qutub rahimahullahu ta'ala juga mati syahid. Dia mati di tali gantung sebab menulis satu kitab, Ma'alim fi Tariq. Kitab tu mengajak orang kepada Islam. Ketika tu zaman penjajah, Sayyidina Muhammad. Jadi selesai nak bagi orang ni, kalau dia hidup, orang boleh mendapat kebaik, orang boleh timbul dalam jiwa dia pun semangat perjuangan. Jadi ditangkap dia, kesalahannya lah menulis buku tu lah, Sayyidina Muhammad. Pada pagi nak dibawa ke tali gantung, Sa'adah Sayyidina Muhammad, dia dah ketika tu dia menulis puisi. Puisi itu menggambarkan yang dia tengok, yang dia dengar. Burung-burung di syurga berkicauan menyambutku. Dengarlah kicauan-kicauan burung di syurga. Sa'adah Sayyidina Muhammad kata guru saya Dr. Abdul Aziz Hanafi. Guru dia Syekh Najib Muhti'i rahimahullahu ta'ala. Di antara ulama yang besar, ulama besar dulu di Mesir. Kata Syekh Najib yang hidup sezaman dengan Syekh Qutub rahimahullahu ta'ala, ketika di tali gantung tu, ketika ditergantung Sa'adah Sayyidina Muhammad, dan mati tali gantung tu, terpancar air mani dia. Tu mati syahid. Sebab itu tidak ada mati yang paling indah, yang paling sedap, yang paling lezat, yang paling lazat, malaikat mati syahid.
Mati lain semua sakit, mati syahid yang tak sakit. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kita ada doa nama syahid, doa macam mana? Allahumma rizqna syahadata fi sabilik wal mauta fi baladi nabiyyik. Allahumma rizqna syahadata fi sabilik wal mauta fi baladi nabiyyik. Ya Allah Tuhan kami, rezekikan kami mati syahid dan matikan kami di negeri nabimu, atau mati di Al-Madinah Al-Munawarah. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tu doa orang yang nak mati syahid. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau kita tengok pada Ustaz Ismail Haniyeh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi hari ini hari dikebumikan kot. Soalan sayyidina Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala alam. Jadi kita pun tak tahu apa isyarat Tuhan Allah sana. Tapi yang jelas kematiannya ditangisi oleh umat Islam seluruh dunia. Kenai tak kenai, tapi tengok dia membungkam dalam hati kita. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Banyak orang yang baca komen tak tahu pasal apa. Kenai tak kenai, tapi yang mata keluar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi subhanallah, maka kita minta Allahumma ahyina bihayatil ulama wa amisna bi mauti syuhada wa ahsyurna ma'a zumratil awliya alaihim salatu wassalam. Kita minta Allah bagi kita hidup macam para ahli ulama, kita mati sebagai syuhada, dibangkitkan di akhir esok bersama dengan rombolan para awliya alaihim salatu wassalam. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pemurah. Itu terjemahan kita. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Pemurah Allah subhanahu wa ta'ala. Cuba tengok Ar-Rahman tu dia ada berapa huruf? Alif, Lam, Ra, Ha, Mim, Alif, Nun. Ada berapa? Alif, Lam, Ra, Ha, Mim, Alif, Nun. Ada 7. Ar-Rahim ada berapa? Alif, Lam, Ra, Ha, Ya, Mim. Ada berapa? 6. Dalam bahasa Arab kita faham, setiap huruf yang setiap kalimat yang bertambah huruf berarti makna dia lebih. Allahumma salli ala sayyidina. Setiap kalimat yang hurufnya lebih, maknanya lebih. Di sini Ar-Rahman maknanya lebih daripada Ar-Rahim. Sedangkan kedua-dua perkataan itu asal pada Rahimah, melahirkan Ar-Rahman, melahirkan Ar-Rahim. Kita terjemah Ar-Rahman yang Maha yang Maha Pemurah, Ar-Rahim yang Maha Penyayang. Maknanya kepemurahan Allah subhanahu wa ta'ala itu, Allah itu Maha Pemurah. Pemurahnya Allah subhanahu wa ta'ala sehingga kan dia memberi tanpa kita minta. Seseorang itu mungkin kita kata pemurah sebab dia bagi sebab kita minta. Tapi Allah Ta'ala sallallahu alaihi wasallam Muhammad, dia memberi tanpa kita minta. Kita mai ke dunia, kita tak minta pun siapa mak kita, siapa ayah kita, tapi dia dah bagi dah siapa mak kita, siapa ayah kita. Bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi keperluan-keperluan dalam hidup kita sampai kita mendewasa, sampai kita pada hari ini kita jadi seorang remaja, seorang dewasa, seorang tua. Kita telah menghirup udara yang Allah bagi tanpa kita minta. Kita berdenyut nadi dan jantung kita tanpa kita minta. Itu kurniaan Allah. Sehari nak makan apa tak tahu lagi, Allah dah sedia dah. Itu pemurah Allah.
Allah punya pemurah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia bagi tak kira siapa. Hang kafir ke, hang Islam ke, hang mayang ke, hang tak semayang ke, hang lawan aku ke, hang taat pada aku ke, semua Allah bagi. Itu pemurah Allah. Tapi Ar-Rahim hanya untuk orang-orang yang beriman saja. Itu dah bagi penyayang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang beriman dapat apa? Syurga. Orang kafir masuk? Tak masuk. Jadi maknanya Ar-Rahman menyeluruh. Ar-Rahim untuk orang beriman saja. Jadi subhanallah, kalau kita kira Bismillahirrahmanirrahim ni Masalah Sina Muhammad, dia ada 19 huruf. Cuba kira. Betul tak 19 huruf? Cuba kira ada. Berapa? 19 huruf. 19 huruf ni ialah sebilang malaikat namanya Malik Zabaniyah. Malaikat yang jaga neraka. Siapa-siapa yang dalam hidupnya Bismillahirrahmanirrahim, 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 dia akan selamat daripada neraka. Jadi kan dalam hidup ni berdaya, Bismillahirrahmanirrahim, nak ambil ni Bismillahirrahmanirrahim, nak ambil kitab Bismillahirrahmanirrahim, buh kitab di dada Bismillahirrahmanirrahim. Tetapi bukan semua perkara juga disunatkan kita baca bismillah. Nak semayang tak sunat baca bismillah. Dengan baca pula Bismillahirrahmanirrahim, usalli fardhu zuhri arba'a raka'atin ada'an ma'muman lillahi ta'ala, tak sunat baca bismillah. Kalau tak sunat makruh baca bismillah, tak ada pahala. Pasal apa? Sebab semayang itu sudah ada permulaan khusus. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa dah permulaan khusus bagi semayang? Allahu Akbar. Semayang dimulakan dengan takbir. Setiap yang dimulai dengan permulaan khusus, tidak disunatkan kita membaca bismillah. Memang kita baca bismillah sebab kita nak baca qul a'udzu, kita nak baca qul a'udzu birabbin nas, bukan sebab kita nak usalli. Usalli tu tak sunat baca bismillah. Baca bismillah pun tak dapat pahala. Antara lain, orang nak baca khutbah, jangan nak buat no? Nak baca khutbah Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah, Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Tak sunat baca bismillah jadi khatib baca khutbah. Sebab apa? Sebab khutbah itu sudah ada permulaan khusus. Apa dia? Alhamdulillah. Setiap yang ada permulaan khusus maka tak dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Siapa yang baca Bismillahirrahmanirrahim nak tidur malam 41 kali. Bismillahirrahmanirrahim, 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 baca 41 kali. Dapat baca 41 kali buat macam ni. Itu saru, sapu seluruh badan. Mana boleh sampai tangan sampai. Tak sampai tu tak apa. Lepas tu last sekali kaki kita macam tu kan. Jadi sapu di kaki kita. Tanpa kita sapu tapak kaki. Siapa-siapa yang mengamalkan amalan tu Masalah Sayyidina Muhammad, insyaAllah dia tak mati dalam tidur. Dia selamat daripada rumah terbakar. Dia selamat daripada dimasuki rumah dengan pencuri. Soalan saya nama Ahmad. Dan selamat daripada musibah-musibah. Tu baca ta'ala Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Dan begitu juga kalau orang gila. Orang gila ni contohnya dia sawan ke apa-apa, baca dia tinggal dia Bismillahirrahmanirrahim, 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 41 kali, insyaAllah dia akan sedar daripada sawan dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang. Allahu subhanahu wa ta'ala alam. Ruman.
Paman. Sayyidi, Paman. Sayyidi. Buka Sayyidi. Alif, pen. Pen, pen. Yeah.
إياك نعبد وإياك نستعين من الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم نبر قلوبنا بهدايتك اللهم نبر قلوبنا بهدايتك اللهم نبر قلوبنا كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم تعصبك وتولي تواصل الحق وتواصل الله